sangat sedap ya. So please get rid of your popiah skin and make your samosa with homemade samosa skin. Memang sangat sedap dan berbaloi. Bolehlah cuba dekat rumah ya, samosa tradisional cara orang India buat. So tips yang sangat penting adalah kulit kita masa buat tu jangan terlebih air atau jangan terkurang air, so susah kita nak jadikan sekeping macam tu. Tapi masa kita nak lepas balut nak masukkan inti, kalau rasanya susah sangat sebab dia lembutkan kulit dia, apa you guys boleh buat adalah first bakar dia dulu macam kita buat chapati. Kita dah buat bulat tu, kita bakar dia dua belah. So dia akan jadi keras sikit. Lepas tu kita potong, lepas tu baru kita wrap. So senang sikit lah proses wrap dia, tak menyusahkan ya。最喜欢吃萨摩萨就是在槟城麦丁那一边 Georgetown 麦丁前面卖的那个安格萨摩萨，就是这一种，它不是用那个 popiah skin， 所以真的非常好吃。所以今天终于有做到了。虽然pakar tu ganda Allah alagala, yang nano romba samosa senji experience lah. Friends hotel செஞ்சு நான் பார்த்துருக்கேன். ஸோ ஃபர்ஸ்ட் டைமாக செஞ்சேன். இட்ஸ் வெரி பியூட்டிஃபுல் அண்ட் வெரி நைஸ். ஸோ நீங்களும் வீட்டில் ட்ரை பண்ணி பாருங்கள், உங்களுக்கும் கண்டிப்பாக ரொம்ப பிடிச்சிருக்கும். இஃப் யூ ஆர் மேக்கிங் தி சமோசா, ப்ளீஸ் ரிமெம்பர் டு #chefdevinganjani so that I can check out your pictures on social media. And I see you guys again with another interesting episode of Ramadan with more exciting buka puasa recipe and also kuih raya in coming series. See you guys. Bye bye.